โอนแอบละคนโอนแอบละคนโอนแอบละคนละคนมีบ้านตูนิวจานีอุลาสมุนโนแต่ดิตะตกันโอนแอบละคนมีบ้านตูด้วยนี่จิตต์จิตต์ได้ตัวอุจันเนี่ยได้ตัวอุจันสบายเพื่อบ้านAbi batu ni pasal. Ni ah curi batu. Bawa balik bilik. Tengok, tengok. Ada batu. Lailah. Lailah. Tu. Padahlah hujan tak gonti-gonti eh. Ada minta tak? Tak ada minta apa. Eh minta, minta. Ha cakap minta batu ya. Satu. Tono. Hujan ni kita tak boleh lah. Patut dia cakap. Yalah tu tak apa. Esok nak cari lagi oi. Ya ya, yalah kata dia. Tak apa kita tu. Tempat penginapan makan. Ayuh kau mana? Ha? Along kau. Ha dia nak larat tu duk sana ya. Ya dia. RM25 tak berbaloi. Tak ubah pula muka dia jadi RM25. Ni rakam ni tau, rakam ni. Ah, rakam ni Allah ingat ke friend ke apa? Kalau kita nak masak pun RM25 lagi.